Ano sige? Sige na po. Lumate. Namumbi kita. Namumbi kita. Yeah? Midnight Tom Yum. Oh, hebat namun. Okay, okay, singgah di Midnight Tom Yum Mayaran. Makan, singgah makan. Balik dari pantai, singgah makan di Midnight Tom Yum. Ini budak main headset je. Esok malam ada kunci. Ada macam-macam. Macam-macam resipi masakan panas yang ada di restoran ini. Macam-macam resipi dia. Escape dari kau. Ini paling ekonomi. Kredo. Escape dari kau. Sudah. Sudah. Tak, nasi cepi tarik. Di restoran Midnight Tom Yum Marah. Midnight Tom Yum.
Thank you.